Ada yang minta kita, abang, tes tahan ultraviolet heat lamp kita kat bilik yang gelap. Nohal, jom. Satu, dua, tiga, tu. Ini dia punya focus light, warna putih. Ini lampu kuning, nampak? Lepas tu kita ada lagi lampu. Dua-dua sekali, lampu. Lepas tu dia ada mood set light sekali, boleh nampak kan? Lepas tu, warna merah dan merah yang berkelip-kelip supaya korang boleh bagi warning kat orang lain. Tahan ultraviolet heat lamp kita sudah masuk.